الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. فاعلموا أن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لنا يا الله صدورنا ويسر لنا أمورنا ولا تعسر علينا ya Karim. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah taufik hidayah Allah. Pada malam ini kita dapat sama-sama hadir ke rumah Allah ini, solat berjemaah. Seterusnya kita dapat menyambung siri kuliah tafsir. Pada malam ini kita berada pada muka surat 177 Surah Al-Anfal, bermula daripada ayat yang kelima. Dalam kuliah yang terdahulu kita telah membicarakan ayat 2 sehingga ayat 4 yang menceritakan, yang menyebutkan tentang sifat-sifat orang beriman yang sebenar. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah menyebutkan orang-orang yang disifatinya itu sebagai orang-orang yang beriman yang sebenar. Lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Bagi mereka darjat, beberapa darjat di sisi Tuhan mereka, dan keampunan serta rezeki yang mulia. Pada malam ini kita sambung ayat yang kelima. Ayat yang kelima kembali menyebutkan tentang perang Badar. Satu peperangan yang merupakan peperangan pertama di dalam Islam, yang disebut sebagai Badar Al-Kubra. Al-Badar Al-Kubra itulah perang Badar yang besar. Disebutkan Badar Al-Kubra kerana di sana ada satu lagi peperangan yang namanya juga Badar, tetapi Badar As-Sughra, yang berlaku pada tahun yang keempat Hijrah. Perang Badar Al-Kubra ini berlaku pada tahun yang kedua Hijrah, pada 17 Ramadan, hari Jumaat. Sementara perang Badar As-Sughra berlaku pada tahun keempat Hijrah, pada bulan Sya'ban. Iaitulah perang yang terjadi setelah berlakunya perang Uhud. Perang Uhud ditamatkan dengan kekalahan di pihak kaum muslimin dan kemenangan yang dibanggakan oleh kaum musyrikin Mekah. Abu Sufyan yang memimpin perang Uhud itu telah mencabar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan katanya, tahun depan kita jumpa lagi di Badar. Lalu Nabi pun menyahut seruannya itu. Nabi kata, mau'idukum Badr fil Badr. Janji temu kita di Badar tahun yang keempat. Perang Uhud tahun yang ketiga. Maka ketika mana umat Islam
dipimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sejumlah 1,500 tentera keluar ke medan Badar untuk kali yang seterusnya, kali yang kedua, untuk persiapan perang Badar. Maka Abu Sufyan yang berjanji hendak datang ke Badar itu telah menarik kembali azamnya setelah dia telah mempersiapkan tentera dan bergerak ke Badar, tetapi tiba-tiba datanglah perasaan takut dalam hatinya dan dia pun memberitahu kepada tentera-tentera musyrikin Mekah dengan katanya, tahun ini tahun kemarau, pulanglah kamu semua, aku nak pulang. Aku nak pulang semula ke Mekah, tidak mau berperang. Aku tidak akan berperang melainkan pada tahun yang hujan dan subur. Maka pulanglah Abu Sufyan, maka diikuti oleh tentera musyrikin Mekah pun baliklah. Perang Badar As-Sughra tidak terjadi pada tahun tersebut. Umat Islam, tentera Islam hanya berada di medan Badar sekitar 8 hari. Di sana mereka berdagang. Datang tujuan nak perang, di sana mereka menjual barang-barang yang mereka bawa sebagai barang dagang. Ketika itu Badar telah menjadi pekan, pasar, tempat mereka berjual beli. Sebab itulah kisah perang Badar yang kita bicarakan dalam surah Al-Anfal ini dipanggil Badar Al-Kubra. Sementara Badar yang berlaku pada tahun yang keempat itu dipanggil Badar As-Sughra. Dinamakan juga sebagai Badar yang kedua ataupun dipanggil Badar Akhir. Dan juga dinamakan sebagai Badar Al-Maw'id, Badar yang dijanjikan. Peperangan yang tidak terjadi. Baik, kita tengok ayat yang kelima. Allah berfirman, kama akhrajaka rabbuka. Kama artinya seperti mana, macam mana, akhrajaka rabbuka, sebagaimana Tuhanmu telah mengeluarkan kamu, mim baitika, daripada rumahmu. Daripada rumahmu maknanya daripada negeri Madinah. Bil haqqi, dengan kebenaran. Wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun, dan sesungguhnya sebahagian daripada orang yang beriman tak suka, benci. Kata Ibnu Katsir rahimahullah, Allah menyebut sebagaimana Allah mengeluarkan kamu daripada negerimu, bermaksud sebagaimana kamu dulu dalam soal harta ghanimah, kamu telah berebut harta ghanimah itu, harta Anfal itu kamu berebut, mendakwa menjadi milik kamu, maka Allah telah tarik harta ghanimah itu daripada kamu dan diberikan kepada Allah dan Rasul untuk dibahagikan sebagaimana yang Allah dan Rasul mahu. Hilanglah hak kamu daripada harta ghanimah. Ketika itu kamu pun tidak suka. Kamu tidak suka dengan keadaan tersebut. Harta ghanimah yang kamu dapat daripada musuh, Nabi perintahkan supaya dikumpulkan dan dijadikan sebagai harta awam, harta yang akan dikendalikan oleh Allah dan Rasulnya. Kamu tidak suka. Kata Allah, kama akhrajaka, macam mana berlaku dalam situasi itu, kamu tidak suka, tetapi yang kamu tak suka itu baik untuk kamu. Maka demikianlah kata Allah, sebagaimana Allah mengeluarkan kamu daripada negerimu untuk pergi mengejar kafilah dagang. Tiba-tiba kafilah dagang tak dapat. Yang dapat adalah tentera musyrikin Mekah yang bakal datang menyerang kamu. Lalu kamu pun tak sukalah dengan pilihan tersebut. Pilihan kepada peperangan yang kamu nak adalah kafilah dagang.
Tetapi kata Allah, macam mana dulu aku tarik harta ghanimah daripada kamu, itu mendatangkan kebaikan untuk kamu, maka demikianlah dalam situasi yang kedua ini, ia adalah untuk kebaikan kamu. Sebab itulah Allah menyebutkan dalam ayat ini kama, sebagaimana. Jadi ayat ini agak rumit untuk difahami kalau kita tidak menelitinya dengan mengaitkan peristiwa sebelumnya. Sebab tiba-tiba Allah kata kama, seperti mana Allah mengeluarkan kamu, seperti mana apa? Seperti mana yang telah berlaku sebelumnya. Seperti mana Allah menarik harta ghanimah daripada kamu, lalu diberikan kepada Allah dan Rasulnya, itu baik untuk kamu, maka seperti itulah Allah membuatkan pilihan untuk kamu. Kamu tercebur ke dalam peperangan, sedangkan kamu nak pilih kafilah dagang, itu baik untuk kamu. Sesuai dengan apa yang telah Allah sebutkan di dalam ayat yang lain, dalam surah dalam ayat yang lain Allah menyebutkan kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum, kata Allah. Difardukan kepada kamu perang, sedangkan perang itu kamu benci. Siapa yang suka perang? Perang boleh menghilangkan nyawa, perang boleh menghilangkan kerehatan kampung halaman, ketenteraman. Duduk sedap-sedap tiba-tiba kena perang. Siapa yang suka perang? Jadi fitrah manusia tidak sukakan perang. Lalu kata Allah, Allah memfardukan perang untuk kamu, kamu tak suka perang. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi yang kamu tak suka itu ia baik untuk kamu. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Boleh jadi yang kamu suka itu dia tak baik untuk kamu. Yang kamu tak suka itu perang, perang itu kata Allah baik untuk kamu. Yang kamu suka itulah hidup tanpa peperangan. Boleh jadi itu tak baik untuk kamu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah lebih mengetahui sedangkan kamu tak mengetahui. Maka peperangan itu kata Allah baik untuk kamu walaupun kamu tidak suka. Dan kalau kita lihat tujuan peperangan dalam Islam ini memang mendatangkan kebaikan yang banyak. Antaranya peperangan adalah jalan untuk mati syahid, sebesar-besar pahala, sebesar-besar jalan kebahagiaan di hari akhirat. Peperangan juga dapat mengeluarkan diri daripada ditindas oleh musuh. Hidup mulia, bukan hidup dalam keadaan terhina. Dengan adanya peperangan, berperang, maka hidup menjadi mulia. Sebaliknya berserah diri kepada musuh, tidak mau melawan mereka, akan hidup dalam keadaan hina. Sebagaimana yang pernah diriwayatkan oleh Al-Mawardi tentang kisah kaum muslimin pada masa diserang oleh Mongol. Kerajaan Abbasiyah telah diserbu oleh bangsa Mongol dari Mongolia. Hancurlah semua wilayah-wilayah Islam ditakluk oleh Mongol. Baghdad dimusnahkan sehancur-hancurnya. Al-Mawardi menyebutkan bahawa berlaku di suatu tempat di dalam negeri Islam, Panglima Mongol datang, tangkap pemuda-pemuda Islam, diperintahkan duduk berlutut semuanya. Ketika mana dia sedang menguruskan mereka untuk menjatuhkan hukuman buat mereka, tiba-tiba komander besar dia panggil untuk satu urusan. Maka dia pun kata kepada pemuda-pemuda kaum muslimin yang ketiga itu, yang telah ditawan, tunggu di sini, saya ada urusan. Nanti saya akan balik dan tentukan apakah keputusan untuk kamu. Maka pergilah Panglima tentera tadi, pergi jumpa komander besarnya, selesaikan urusannya dan datang kembali. Beberapa lama kemudian, kata Al-Mawardi, pemuda-pemuda itu tidak berganjak sedikit pun daripada tempat mereka. Dan mereka akhirnya dijatuhkan hukuman bunuh oleh Panglima tentera Mongol tadi. Demikianlah suasana kerajaan Islam pada zaman tersebut.
umat Islamnya pada waktu itu hati mereka dipengaruhi oleh perasaan penakut, kecut dan tak berani berbuat apa-apa. Hidup dalam keadaan terhina. Itulah sejarah pahit yang pernah menimpa dunia Islam pada zaman penyerbuan tentera Mongol. Kerana ketika itu umat Islam yang berada di bawah pemerintahan dinasti Bani Abbasiyah telah hidup dalam keadaan mewah, bersenang-senang dan bersuka-suka. Mereka lebih sukakan syair berbanding Al-Quran. Mereka lebih suka hidup berfoya-foya berbanding berjihad. Jihad meluaskan empayar Islam yang pernah dirintis oleh para pemula Abbasiyah. Zaman Harun al-Rashid, zaman-zaman yang seterusnya telah pun berhenti. Mereka telah berhenti membuat futuhat. Akhirnya mereka pun dihuni dalam hati mereka oleh perasaan takut dan itu membawa kepada kehinaan. Sebab itulah Allah mengatakan, wa huwa khairul lakum. Peperangan itu adalah baik untuk kamu kerana mengangkat darjat kamu. Kemudian dengan peperangan juga boleh membawa kepada terhasilnya harta ghanimah yang menjadi sumber kekayaan besar bagi umat Islam. Sepanjang sejarah futuhat, sejarah pembukaan wilayah-wilayah yang dilakukan oleh orang-orang terdahulu. Baik. Yujadilunaka fil haqq. Mereka membantahi kamu. Allah kata mereka berbantah denganmu, berhujah denganmu. Siapa? Yang berhujah ni adalah fariqam minal mu'minin, segolongan daripada kalangan orang beriman yang telah tidak setuju untuk berperang dengan tentera musyrikin. Sebab tujuan mereka ikut Nabi SAW dalam misi untuk menahan kafilah. Kafilah yang dipimpin oleh Abu Sufyan. Abu Sufyan telah bawa kafilah dagang yang sangat besar menuju ke Syam. Tidak ada satu orang pun di kota Mekah, melainkan dia serahkan barangnya kepada Abu Sufyan ini untuk didagangkan di Syam. Di samping harta-harta warga kota Mekah, Abu Sufyan juga bawa harta-harta yang dirampas daripada kaum muslimin yang telah berhijrah ke kota Madinah. Orang Islam dah pindah, rumah mereka semua isi dalam rumah diambil, dirampas, dan dengan harta itu dibawalah ke Syam, dijual. Yang ikut bersama Abu Sufyan ini, kafilah dia ni, dia bawa harta sejumlah dianggarkan 50,000 dinar. 50,000 dinar nilai dia. Dan unta sebanyak 1,000 ekor. Unta 1,000 ekor banyak mana tu kan? 1,000 ekor unta bawa dengan barang-barang dagangan di atas dia. Yang paling banyak harta dalam kafilah ini adalah keluarga Sa'id bin Al-As. Al-As ni adalah bapa kepada Amru bin Al-As. Waktu tu mereka masih kafir. Ni keluarga Al-As ni keluarga pedagang, jutawan kota Mekah. Daripada ayah pedagang, anak pun jadi pedagang. Amru bin Al-As pun pedagang. Sebelum dia masuk Islam, dia berdagang sampai ke Syam, sampai ke Mesir, sampai ke Iskandariah. Ini hebatnya Amru bin Al-As sebagai seorang pedagang. Nanti kelak dia masuk Islam, kan, dia menjadi satu orang yang terkenal di dalam pentadbirannya, sampai dia diberikan amanah untuk menjadi gubernur di Mesir pada zaman Umar Al-Khattab. Kemudian Bani Makhzum ni Bani Abu Jahal. Dia hantar bersama Abu Sufyan ini 200 ekor unta. Al-Haris bin Amir ada 1,000
1000 kati emas. Umayyah bin Khalaf ada 1000 kati emas. Ini semua tokoh-tokoh bagi kat Abu Sufyan pergi dagang. Jadi bila pergi berdagang, baliklah dapat untung banyak. Abu Sufyan sepanjang perjalanan balik ini, dia tanya orang yang lalu lalang, macam mana? Jalan nak balik Mekah ni selamat tak? Sebab nak lalu kota Madinah. Kan? Nak lalu ke Badar. Badar ni dekat dengan kota Madinah. Jadi dia selalu menyelidik berita daripada orang lalu lalang. Maka dia dapat berita, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah keluar daripada kota Madinah dan sedang menunggu di Badar. Maka Abu Sufyan telah mengirimkan satu orang bernama Damdam bin Amru al-Ghifari. Pergilah engkau ke kota Mekah, minta tolong. Kerana barang-barang dagang mereka dalam keadaan bahaya. Maka pergilah Damdam bin Amru al-Ghifari, pecut kuda ke kota Mekah seorang diri. Sampai di kota Mekah, dia pun melaung di depan Kaabah. Dia kata, ya ma'syara Quraisy, wahai sekalian orang Quraisy, al-latimah, al-latimah. Dia kata, abilah, ayuhlah, bala besar ini. Amwalukum ma'a Abi Sufyan, harta kamu ada bersama dengan Abi Sufyan. Qad aradalaha Muhammad fi ashabihi. Muhammad dan kawan-kawan dia nak ambil. La ara an tudrikuha. Aku rasa kamu tak akan sempat lagi menikmati harta itu. Al-Ghaus, Al-Ghaus, tolonglah, dia kata, tolonglah. Jadi pemimpin kota Mekah Abu Jahal ketika itu segera mengumpulkan pasukan. Dikerahkan semua orang untuk masuk dalam pasukan tenteranya ini. Dia kumpul-kumpul sampai 1000 orang dengan kelengkapan yang lengkap. Salah seorang pemimpin kota Mekah yang bernama Umayyah bin Khalaf, itulah dulunya tuan kepada Bilal, yang pernah menyiksa Bilal, meletakkan batu besar atas dada Bilal dan memaksa Bilal untuk murtad. Tapi Bilal tetap mengatakan ahad. Ahad ini Umayyah bin Khalaf, penentang tegar Nabi. Dia tidak mau pergi. Kerana sebelum itu seorang sahabatnya dari kota Madinah bernama Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az ni penghulu orang-orang Khazraj. Dia masuk Islam. Dan setelah dia Islam, dia datang ke Mekah, jumpa kawan lama. Kawan lama dia Umayyah bin Khalaf. Mereka semua ni kawan. Orang Islam kota Madinah kawan dengan Umayyah bin Khalaf, penentang tegar Nabi. Bila sampai ke Madinah, ke kota Mekah, dia nak tunaikan umrah. Umrah boleh dilakukan pada ketika itu, haji je tak boleh. Sebelum Nabi Muhammad laksanakan haji, tidak ada haji. Namun orang-orang Islam di kota Madinah boleh mari Mekah buat umrah. Bila dia mari Mekah buat umrah, dia pun singgahlah di rumah kawan lama dia Umayyah bin Khalaf. Maka dia bermalamlah di rumah Umayyah bin Khalaf. Sementara dia nak buat umrah, datang Abu Jahal. Abu Jahal kata, ya Abu Sufyan, nama dia gelaran dia Abu Sufyan. Ya Abu Sufyan, siapa ini? Kata Umayyah bin Khalaf, ini Sa'ad bin Mu'az, kawan saya dari kota Madinah. Oh, kata Abu Jahal, kau yang ikut Muhammad datang sini senang-senang buat umrah, ha? Dia kata itulah kan. Kalaulah tidak kerana kawanku Umayyah ini, kau tidak akan balik dengan aman. Kata Sa'ad bin Mu'az, cobalah kalau kau berani lakukan sesuatu kepada aku, kerana kau akan dapat yang lebih teruk lagi daripada gangguan ini. Apabila kafilah dagangmu lalu di tepi negeriku, kafilah dagangmu tidak akan balik dengan selamat. Kata Sa'ad bin Mu'az mengancam Abu Jahal. Umayyah bin Khalaf berkata kepada Sa'ad, dia kata, hati-hati wahai Sa'ad, ini Abul Hakam. Gelaran kepada Abu Jahal ni adalah Abul Hakam. Abu Hakam ni bapa bijaksana. Abu Jahal bapa bodoh, kan? Nabi Muhammad yang bagi gelaran dia bapa bodoh, bapa jahal. Sedangkan gelaran Abu Jahal ni sebelum tu dikenali sebagai bapa bijaksana, orang cerdik kota Mekah.
Dia kata ini adalah Abul Hakam, pemimpin di lembah ini. Maka Sa'ad pun kata kepada Umayyah, biarkan, dia kata, biarkan, aku tidak peduli. Dan engkau sendiri pun kata Sa'ad, Nabiku telah berkata bahawa engkau akan dibunuh oleh orang-orang olehnya, bahawa engkau akan dibunuh olehnya. Ini Umayyah bin Khalaf, kawan kepada Sa'ad bin Mu'adz ini. Bila dengar kata begitu, dia kata, di mana aku nak dibunuh? Di mana aku akan dibunuh? Adakah di kota Mekah? Kata Sa'ad, aku tidak tahu, tapi Rasulullah menyebutkan kau akan dibunuh olehnya. Maka dengan sebab perkataan itu, Umayyah bin Khalaf menjadi bimbang dan takut. Dia balik beritahu isteri dia, kawanku daripada Madinah, Sa'ad bin Mu'adz, beritahu Muhammad akan bunuh aku. Kata isterinya, di mana? Adakah di kota Mekah? Dia kata dia tak tahu. Kata Umayyah bin Khalaf, demi Allah aku tidak akan keluar dari kota Mekah. Jadi orang-orang kafir musyrikin Mekah ni percaya dengan perkataan Nabi. Bila Nabi kata kau akan dibunuh olehku, dia pegang. Sebab Nabi tidak pernah berbohong. Mereka kenal Nabi ini, Al-Amin, satu orang yang tidak pernah berbohong sepanjang hidupnya. Pun begitu, mereka tetap mendustakan Nabi. Walaupun mereka tahu bahawa Nabi ini orang yang tidak pernah berbohong, percaya kepada Nabi, tapi dalam bab agama ini, mereka menolak untuk beriman dengan Nabi. Ketika mana Umayyah bin Khalaf berlambat-lambat untuk ikut serta dalam rombongan perang Abu Jahal ini, maka Abu Jahal pun datang mengherdiknya dengan mengatakan, ya Umayyah, apa kau tunggu lagi? Kalau engkau tidak pergi, bagaimana orang kota Mekah hendak ikut serta dalam peperangan ini? Jadi Umayyah ini dia terbayang-bayang perkataan Sa'ad bin Mu'adz, kalau aku keluar kota Mekah, habislah, Muhammad akan bunuh aku. Maka dia tidak mau keluar. Dia tak mau ikut apa yang Abu Jahal cakap. Dalam keadaan demikian, datanglah satu orang pembesar kota Mekah yang bernama Uqbah bin Abi Mu'is. Dia bawa alat-alat wangian. Dia tahu Umayyah ini orang yang pantang dicabar. Dia bawa alat-alat wangian perasap yang digunakan oleh perempuan untuk mengasap badan mereka supaya wangi. Dia pun letak depan Umayyah. Dia kata, ya Umayyah, nah, ambillah alat pengasap wanita ini. Kau bukan jantan, kau adalah perempuan. Maka kata Umayyah, qabbahallahu wajhak. Dia pun marah. Allah memburukkan wajahmu. Siapa kata aku takut? Maka dia pun perintahkan supaya hambanya siapkan kenderaan untuknya, unta yang paling mahal. Isterinya kata, ya Umayyah, apakah engkau telah lupa perkataan Sa'ad sahabatmu yang daripada Yasrib itu? Kata Umayyah, aku akan ikut, tapi aku tidak akan bersama mereka, aku akan ikut belakang. Maka dia pun pergilah ke medan perang bersama dengan Abu Jahal. Ternyata ajalnya menunggu di sana. Dia mati terbunuh. Walaupun dia ikut daripada arah belakang sahaja, ketika mana perang telah berkecamuk, maka tentera-tentera musyrikin Mekah lagi bertebaran dan Umayyah bin Khalaf pun terpinga-pinga. Ketika itu dia jumpa kawannya lagi. Kawan dia, kawan businessman. Itulah Abdurrahman bin Auf. Dia minta tolong Abdurrahman bin Auf untuk bawa dia ke tempat yang jauh. Bawalah Abdurrahman bin Auf ini ke tempat yang jauh untuk selamat kawan, kan? Walaupun lain agama, tapi Abdurrahman bin Auf atas semangat setia kawan dia bawalah Umayyah bin Khalaf ini. Tapi ketika itu Bilal datang. Bila Bilal datang, dia kata, tiada selamatlah aku kalau Umayyah selamat hari ini. Abdurrahman bin Auf menenangkan Bilal supaya jangan bunuh. Dia kata, ini tawananku. Tapi Bilal tetap melaungkan, wahai kaum muslimin, ini dia kepala kafir. Ayo,
Maka ketika itu datanglah tentera-tentera Islam, pasukan sahabat-sahabat Nabi semua, dan Umayyah pun dibunuh. Jadi matilah Umayyah bin Khalaf dalam perang Badar itu. Jadi berbalik kepada kisah Abu Sufyan tadi, apabila dia telah menghantar Damdam bin Amru untuk mengkhabarkan, dan tentera musyrikin Mekah pun dibentuk untuk datang menyelamatkan pasukan kafilah mereka. Dalam penantian itu, Abu Sufyan telah mengambil tindakan untuk membawa kafilahnya mengikut jalan persisiran pantai, dekat dengan Laut Merah. Dia tak mau lalu di pinggir kota Madinah, ambil jalan lain. Jadi apabila dia rasa dah selamat, dia pun hantarlah utusan beritahu kepada pemimpin kota Mekah Abu Jahal supaya batalkan misi, tak payah lagi pergi ke Badar. Namun Abu Jahal dengan sombongnya dia berkata, demi Allah. Bila kita sebut musyrikin Mekah ni sebut demi Allah, itu biasa bagi mereka. Mereka bersumpah dengan nama Allah. Wallahi, dia katakan. Dia tak sumpah dengan Wallata wal Uzza. Ini Abu Jahal and the gang. Anda menguah kan? Jadi mereka beriman dengan Allah, tapi mereka tak sembah Allah. Mereka percaya Allah. Sebagaimana Allah sebut dalam Al-Quran, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ardh, kalau kau tanya mereka siapa buat langit bumi, la yaqulanna Allah. Mereka akan kata Allah lah. Cuma mereka menyembah berhala supaya berhala itu menjadi pendekat diri mereka dengan Tuhan, dengan Allah. Jadi dia kata, demi Allah kita tidak akan kembali sebelum sampai ke Badar, sehingga kita minum arak di Badar. Kita sembelih unta di Badar, kita makan, dan kita tengok tarian-tarian perempuan yang kita bawa di Badar, sehingga orang-orang Arab tahu semuanya bahawa kita telah sampai dan berkumpul di Badar, dan mereka akan takut kepada kita selama-lamanya. Itulah sumpah Abu Jahal. Maka Abu Jahal pun meneruskan perjalanan dia ke Badar, sedangkan Abu Sufyan balik ke kota Mekah. Sebab itulah dalam perang Badar ni Abu Sufyan tak ada. Abu Sufyan, Amru bin Al-As, dia tak ikut serta sebab mereka ni bawa kafilah dagang. Yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana ka'annama yusakuna ilal maut wa hum yanzurun. Mereka membantahimu wahai Muhammad dalam kebenaran, pada kebenaran itu peperangan, setelah jelaslah bahawa peperangan itulah yang Allah tentukan, seolah-olah mereka dibawa kepada kematian sedangkan mereka melihat. Jadi Allah gambarkan keadaan orang yang beriman ketika itulah sebahagian daripada mereka. Wa iz ya'idukumullahu ihdat ta'ifataini annaha lakum, dan ingatlah ketika mana Allah menjanjikan untuk kamu salah satu di antara dua kumpulan. Salah satu di antara dua kumpulan, kumpulan kafilah dagang ataupun kumpulan tentera musyrikin. Annaha lakum, kata Allah, salah satu di antara dua kumpulan ini adalah untuk kamu. Kamu nak mana? Wa tawadduna anna ghaira zatis syaukati takunu lakum, kata Allah. Dan kamu suka bahawa yang tidak ada senjata itu untuk kamu. Kamu sukalah kalau yang tak ada senjata, maknanya kafilah. Kamu tak suka yang tentera. Wa yuridullahu an yuhiqqal haqqa bikalimatihi, sedangkan Allah ingin membenarkan kebenaran dengan kalimahnya. Jadi semua yang berlaku di alam semesta ini adalah dengan kalimah Allah. Innama amruhu iza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Jadi kalimah Allah yang dimaksudkan adalah kun fayakun. Bila Allah nak sesuatu, maka setelah adanya iradat Allah, maka Allah ada kalimah. Maka Allah kata Allah ingin membenarkan kebenaran dengan kalimahnya. Dengan kalimahnya. Wa yaqta'a dabiral kafirin, dan memusnahkan orang-orang kafir.
memotong hujung di belakang orang-orang kafir. Maksudnya ayat kinayah untuk membayangkan hancurlah orang-orang kafir. Allah nak menjadikan orang-orang kafir hancur lebur. Liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batila, supaya Allah boleh membenarkan kebenaran dan membatilkan kebatilan, walaupun dibenci, walau karihal mujrimun, walaupun dibenci oleh orang-orang yang berdosa. Al-mujrim dalam ayat ini bermaksudnya orang-orang kafir. Orang kafir itu adalah mujrim, orang yang berdosa ataupun penjenayah-penjenayah. Baik, ketika mana umat Islam datang ikut Nabi dengan tujuan nak pergi menyergap kafilah, maka ketika itu Nabi SAW memberitahu mereka, kafilah tak dapat. Yang kita dapat adalah tentera. Ketika itu Nabi SAW pun bertanya kepada para sahabatnya, ma tarawna fi qitalil qaum, apa pendapat kamu kalau kita perang mereka, kalau kita lawan perang dengan mereka? Maka orang-orang muhajirin, sahabat-sahabat Nabi daripada kalangan muhajirin pun menyatakan tekad mereka. Menyatakan tekad mereka untuk bersama dengan Nabi walau ke mana saja. Kemudian Nabi bertanya lagi, apa pendapat kamu? Maka bangkit satu orang lelaki bernama, sahabat Nabi bernama Miqdad bin Amru. Miqdad bin Amru ni sahabat yang awal masuk Islam. Dia pun berkata dengan bahasa yang fasih dan lancar, memberi semangat. Dia kata, ya Rasulullah, kami tidak akan sekali-kali berkata kepadamu sebagaimana kata Bani Israel kepada Musa, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Bani Israel ini pernah kata kat Nabi Musa, pergilah engkau dengan Tuhan engkau berperang, kami nak duduk sini menunggu, kami tak akan kata macam tu. Lalu kata Miqdad, demi Allah, kalau engkau pergi merenangi lautan sekalipun, kami akan ikut Tuhan pergi merenangi lautan tersebut. Kata-kata Miqdad ini tidak memberhentikan Nabi SAW daripada bertanya lagi, apa pendapat kalian semua? Sehinggalah bangkit Sa'ad bin Mu'az, pemimpin kaum Ansar. Dia kata, ya Rasulullah, sepertinya kamu maksudkan kami orang-orang Ansar. Kata dia, ya Rasulullah, demi Tuhan yang telah memuliakan engkau, tiadalah engkau menjalani satu jalan melainkan kami akan ikut jalan tersebut. Jikalau engkau pergi sampai ke Birkil Ghamad, satu tempat di Habsyah, dipanggil Birkil Ghamad, tempat yang nak pergi dia jauh bukan main. Jadi Sa'ad bin Mu'az kata, kalau engkau bawa kami sampai ke Birkil Ghamad, kami akan ikut bersamamu. Maka Nabi SAW pun gembira dengan jawapan Sa'ad bin Mu'az. Ketika itu Nabi pun mendapat ketetapan untuk menyusun pasukan tenteranya menghadapi tentera musyrikin Mekah. Kerana orang-orang Ansar merupakan orang paling ramai dalam kumpulan tersebut. Orang-orang Muhajirin ada 89 orang. Sedangkan orang-orang Ansar yang terdiri daripada kaum Aus dan Khazraj, Aus ada 61, Khazraj ada 170 orang. Jadi mereka paling ramai. Jadi Nabi nak suara daripada pihak yang ramai ini. Jadi Sa'ad bin Mu'az telah menyatakan komitmennya. Maka Nabi pun senang hati dan menyusun pasukan untuk berperang. Istastaghisuna rabbakum, ayat 9. Istastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. Ingatlah ketika mana kamu minta tolong kepada Tuhanmu, fastajaba lakum, maka Tuhanmu telah memustajabkan permintaan kamu, menerima permintaan kamu. Anni mumiddukum, sesungguhnya kata Allah, aku hamparkan, mumiddukum, sediakan untuk kamu, bi alfin minal malaikati murdifin, 1000 malaikat yang datang bersilih ganti. Murdifin maknanya malaikat itu datang bukan sekaligus, lepas satu kumpulan datang lagi kumpulan baru. Ini strategi peperangan untuk menakutkan musuh. Kalau datang satu kumpulan saja sekaligus, tak datang dah, ini musuh tengok, oh sekali ni je kan. Tapi bila datang satu kumpulan, datang lagi yang lain. Bila nak habis ni kan,
bila nak habis. Taktik ni pernah digunakan oleh para sahabat Nabi yang ketika itu menyerang negara Syam di bawah Romawi, Parsi. Jadi antara taktik yang mereka guna ialah memecahkan tentera kepada kumpulan-kumpulan. Lalu setelah sampai satu kumpulan, datang kumpulan baru, sehingga musuh merangsakan bahawa ada lagi bala tentera bantuan, dan itu menyebabkan timbulnya gerun dalam hati mereka. Jadi murdifin maknanya tentera malaikat ini datang berkumpulan. Datang setelah satu kumpulan datang lagi yang lain. Sebanyak 1,000 orang. Dalam hadis disebutkan bahawa 500 dipimpin oleh malaikat Jibril, manakala 500 lagi dipimpin oleh malaikat Mikail. Riwayat daripada Ali bin Abi Talhah daripada Ibn Abbas, kata dia, Allah memberi bantuan tentera malaikat kepada Nabi SAW. 500 daripada kalangan malaikat itu di bawah pimpinan Jibril, dan 500 lagi di bawah pimpinan Mikail. Mikail malaikat yang yang menguruskan rezeki kan, yang memberi rezeki, membagi-bagikan rezeki. Jibril malaikat yang membawa wahyu. Jadi pada hari itu tugas mereka memimpin pasukan malaikat. Jadi tentera daripada kalangan malaikat ni, Nabi kata adalah sebaik-baik malaikat, semulia-mulia malaikat. Dalam satu hadis riwayat Bukhari dalam bab malaikat menyertai perang Badar, dalam hadis Bukhari, Nabi SAW telah bersabda, "Ma ta'iduna ahla badri fikum." Kata Nabi, apa pandangan kamu semua wahai sahabatku tentang ahli Badar? Maka para sahabat Nabi berkata, "Min afdalil muslimin." Mereka adalah daripada selebih-lebih seafdal kaum muslimin. Lalu Nabi kata, "Wa kadzalika man syahida badran minal malaikah." Demikianlah pula malaikat yang telah menyertai perang Badar, mereka itulah seafdal malaikat. Jadi ranking umat Islam ni, yang paling afdal adalah yang ikut perang Badar. Sehingga Nabi mengatakan bahawa orang yang ikut perang Badar ni, Allah ampunkan dosanya yang telah lalu dan akan datang. Dalam kisah Hatib bin Abi Balta'ah, seorang sahabat Nabi yang telah disergap oleh Sayyidina Ali, membawa surat daripada kota Madinah ke Mekah dalam peristiwa pembukaan kota Mekah. Sebelum pembukaan kota Mekah, Hatib bin Abi Balta'ah dia tulis surat kepada keluarganya di kota Mekah, keluarganya yang masih kafir. Beritahu kata, Nabi nak serang kota Mekah, siap sedia kamu. Jadi malaikat Jibril datang ke Nabi, beritahu rahsia dah pecah. Ada orang Islam hantar surat pecahkan rahsia Nabi. Maka Ali pun perintahkan supaya dikejar utusan Hatib bin Abi Balta'ah. Hatib bin Abi Balta'ah hantar satu orang perempuan untuk bawa surat dia. Dia simpan surat dia dalam sanggul dia. Ali pun pergilah, tangkap perempuan itu dalam perjalanan. Dia kata, serahkan surat itu. Kata perempuan, surat apa? Tak ada. Kan? Kata Ali, kalau engkau tidak serahkan surat itu, akan kutelanjangkan engkau. Ali pun mengunggut dia. Perempuan tadi berketakutan, serahkan surat tadi. Bawa balik surat itu, rupa-rupanya surat orang kita, Hatib bin Abi Balta'ah. Umar Al-Khattab apabila dengar kata Hatib bin Abi Balta'ah hantar surat ke kota Mekah, beritahu Nabi nak pergi serang, maka Umar kata, ya Rasulullah, serahkan dia kepada aku, biar aku pancung lehernya, dia telah munafik. Tapi apa kata Nabi? Nabi kata, innahu qad syahida badran. Wahai Umar, dia telah ikut serta dalam perang Badar. Wa majrika la'alla qad ittala'a ala ahli badrin faqala. Adakah engkau tahu, dia kata, Allah telah menyebutkan tentang ahli Badar, i'malu ma syi'tum, buatlah apa yang kamu suka.
faqad ghafartu lakum, aku dah ampunkan semuanya. Ini ahli badar punya ranking kedudukan. Buat salah pun tak ada kan? Tak salah. Jadi sebab itulah ulama-ulama pengkritik mengatakan kisah Sa'labah bin Hatib yang selalu disebar-sebarkan orang, kisah Sa'labah yang bola kambing, jadi kaya raya semua ini, kisah ini palsu. Okay? Sebab Sa'labah bin Hatib ni adalah ahli badar. Macam mana boleh mati dalam keadaan kafir pula? Kan? Hatib Sa'labah ini suatu orang yang namanya tersenarai sebagai ahli badar, tapi riwayat cerita yang disebutkan tentangnya, dia tak nak bayar zakat pada zaman Umar, pada zaman Nabi tak nak bayar zakat, pergi nak bayar zakat zaman Umar tak nak terima, Uthman Abu Bakar tak nak terima, Umar tak nak terima, Uthman tak nak terima, dia mati dalam keadaan kafir katanya kan. Baik itulah kemuliaan ahli badar hendaklah dijaga. Tidak boleh dibuat cerita-cerita yang mencemarkan kepribadian mana-mana pun 313 ahli badar ini. Mereka adalah orang-orang yang telah diampunkan oleh Allah dosa mereka yang terdahulu dan kemudian. Buatlah apa saja kata Nabi. Jadi Hatib bin Abi Balta'ah salah seorang ahli badar. Wa ma ja'alahu Allahu illa busyra wa litatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min 'indillah innallaha azizun hakim. Kata Allah, tiadalah Allah menjadikan semua itu melainkan kabar gembira untuk kamu. Allah bagi tahu kata malaikat 1000 orang nak ikut serta, ini kabar gembira. Wa litatma'inna qulubukum, supaya hati kamu menjadi tenang. Wa man nasru illa min 'indillah, tiadalah kemenangan itu melainkan daripada si Allah. Innallaha azizun hakim, semuanya Allah Ta'ala itu maha mulia lagi maha bijaksana. Jadi bukan kerana, kata Ibnu Katsir dalam tafsirnya, ayat ini menekankan bahawa sekalipun malaikat 1000 orang dihantar oleh Allah Ta'ala untuk membantu kaum muslimin, wa man nasru illa min indillah. Allah kata, ingat, kemenangan itu datangnya daripada Allah, bukan datang daripada malaikat. Malaikat yang datang itu bukan penentu kemenangan. Yang menentukan kemenangan itu adalah Allah. Allah lah yang maha mulia lagi maha bijaksana. Allah beritahu semua itu, kata kamu dibantu oleh malaikat supaya itu menjadi kabar gembira kepada kamu. Orang beriman selalu Allah berikan busyra semasa hidupnya dan juga semasa matinya. Bila dia mati, bila dia hidup dalam dunia ni, Allah bagi dia busyra. Busyra maknanya kabar gembira. Allah sebut di dalam Al-Quran tentang para walinya. Kata Allah, para wali Allah itu Allah berikan mereka kabar gembira. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, kata Allah. Bukankah para wali Allah itu tiada takut dan tidak berduka cita? Allazina amanu wa kanu yattaqun, mereka itulah orang yang bertakwa, orang yang beriman dan bertakwa. Lahumul busyra, bagi mereka Allah berikan kabar gembira. Fil hayatid dunya, dalam kehidupan dunia, wa fil akhirah, dan juga hari akhirat nanti. Jadi orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah, yang disebut sebagai para wali Allah, mereka ini akan Allah berikan busyra. Jadi di antara cara Allah beri busyra, Allah berikan khabar-khabar gembira. Antara busyra yang Allah berikan kepada orang yang beriman dan bertakwa ialah mimpi yang soleh, mimpi yang solihah. Ar-ru'ya as-salihah, kata Nabi. Nabi sebut dalam hadis, tiada lagi tinggal daripada kenabian melainkan busyra. Lalu para sahabat Nabi bertanya, apa itu busyra wahai Rasulullah? Kata Nabi, busyra itu adalah ar-ru'ya as-salihah, mimpi-mimpi yang baik. Sama ada kita mimpi ataupun orang lain mimpi. Kalau kita beriman dan bertakwa, Allah bagi kita mimpi. Misalnya kita mimpi nampak syurga, itu busyra. Kita mimpi nampak Nabi, jumpa Nabi, itu busyra daripada Allah. Ini khabar baik daripada Allah. Ataupun orang lain mimpi, mari jumpa kita. Dia kata, Mat, semalam saya mimpi engkau. Mimpi macam mana? Aku mimpi engkau duduk bersama dengan ulama-ulama bersama dengan ulama. Atau aku mimpi engkau tinggal dalam istana dalam syurga. Orang lain mimpi, beritahu kita. Ini busyra daripada Allah untuk orang-orang yang beriman dan bertakwa. Banyak cara Allah beri mimpi. Kemudian orang lain puji kita. Satu orang buat amal soleh,
tak riak, tidak menunjuk-nunjuk, tapi terdedah pada orang lain. Orang lain pun kata bagusnya dia, kan? Maka dia pun dapat nama reputasi yang baik dalam masyarakat. Maka ini nama dia Bushra. Dalam hadis Muslim, Abi Zar telah berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Ara'aitar rajul?" Apa pendapat kamu? Kata Nabi. Kamu tahu tak satu orang laki-laki yang beramal dengan satu amalan yang baik, wa yahmaduhun nasu alaih, orang puji dia. Lalu kata Nabi SAW, tilka ajilu bushra al-mu'min. Itulah dia bushra yang disegerakan untuk orang beriman. Dia buat amal baik, tak ada siapa pun, dia tak riak, dia ikhlas lillahi ta'ala, tiba-tiba orang puji dia. Bila orang puji dia, puji bukan tak boleh, boleh puji. Boleh puji, dan kita kena bijak menguruskan pujian. Jangan bila orang puji, kita pun terangkat, kan? Kita pun naik riak. Jadi itu yang merosakkan. Bila orang puji kita, kita ingat inilah dia kabar gembira yang Allah segerakan di dunia. Orang-orang yang berbuat baik, lalu Allah jadikan dia dipuji orang. Itu adalah kabar gembira yang disegerakan di dunia, di hari akhirat menanti lagi. Kemudian busyra Allah juga ialah mudah berbuat amal soleh. Kata Nabi, man sarrathu hasanatahu wa sa'athu sayyi'atuhu fazalikum al-mu'min. Siapa dia yang gembira berbuat baik dan rasa sesak kalau buat jahat, itulah tanda dia beriman, kata Nabi. Jadi ada orang bila buat baik dia rasa seronok, gembira, bahagia hari ni seronok dapat apa zikir istighfar satu kali, kan? Dia rasa seronok. Hari ni gembira dapat pergi masjid sembahyang jemaah. Dan kalau dia rasa sesak, susah hati bila buat maksiat, maka ini tanda dia orang beriman. Perasaan itu kata Nabi adalah busyra. Allah beri kabar gembira kepada dia. Kemudian kabar gembira juga akan datang kepada kita ketika mana kita nak mati, ya, kan? Allah menyebutkan dalam Al-Quran, innal ladzina qalu rabbuna Allah, sungguhnya orang yang berkata sungguhnya Tuhan kami adalah Allah, summastaqamu, kemudian mereka istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaikah, malaikat akan turun kepada mereka, alla takhafu wa la tahzanu, malaikat akan berkata kepada mereka, janganlah kamu takut, janganlah kamu berduka cita, wa abshiru bil jannah, dan bergembiralah oleh kamu dengan syurga, allati kuntum tu'adun, yang mana dijanjikan kepada kamu. Perkataan malaikat ini akan diucapkan kepada kita ketika sakaratul maut. Ketika mana kita menghadapi saat-saat kematian, malaikat maut akan datang kepada kita dan dia akan berkata kepada kita, la takhafu, jangan takut, wala tahzanu, jangan bimbang, gembiralah, syurga menantimu. Jadi masa itu masih hidup lagi, masih hidup sakaratul maut, tapi dah dapat dah kabar gembira. Jadi ini merupakan busyra, kabar gembira daripada Allah ketika mana hidup dalam dunia. Jadi untuk orang-orang yang beriman dan bertakwa, ada kabar gembira dalam hidup di dunia dan juga di hari akhirat. Jadi berita tentang pertolongan malaikat itu merupakan salah satu busyra Allah kepada orang-orang yang beriman, supaya dengan busyra itu hati mereka menjadi tenteram, tenang untuk menghadapi musuh. Kita berhenti pada ayat yang ke-10, insya-Allah. Kita akan sambung dalam kuliah seterusnya pada ayat yang ke-11. Biqadri hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma alimna ya Allah ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.